Pada menjunjung titah perkenaan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Muizzuddin Wat Daulah, ibni almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, bahawa Negara Brunei Darussalam akan menyambut Hari Raya Aidilfitri Khamis ini. Pengumuman mengenai penglihatan anak bulan Syawal disiarkan melalui radio dan televisyen Brunei. Pada menjunjung titah perkenaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah Muizzuddin Wat Daulah, ibni almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Maka yang berhormat Yang di-Pertua Majlis Ugama Islam Negara Brunei Darussalam dengan ini mengumumkan bahawa awal bulan Syawal 1440 Hijriah bersamaan dengan tahun Masihi 2019 ini di Negara Brunei Darussalam jatuh pada hari Khamis 1 hari bulan Syawal 1440 Hijriah bersamaan dengan 6 hari bulan Jun 2019 Masihi. Dimaklumkan juga kepada sekalian umat Islam di negara ini bahawa sembahyang sunat Hari Raya Aidilfitri akan diadakan di semua masjid, surau dan balai ibadat di seluruh negara pada hari tersebut bermula jam 7.30 pagi. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rombongan yang ditugaskan untuk melihat anak bulan Syawal tahun 1440 Hijrah terdiri daripada hakim-hakim syar'i dan para pegawai mahkamah-mahkamah syariah, Jabatan Kehakiman Negara, Jabatan Perdana Menteri bersama para pegawai dari Kementerian Hal Ehwal Ugama, para pegawai dari Jabatan Ukur serta para pegawai dari Jabatan Mufti Kerajaan. Mereka tidak berhasil melihat anak bulan Syawal. Rombongan tersebut berada di Menara DST, bangunan Ibu Pejabat DST Lebuh Raya Tungku dan Bukit Agok di Jerudong, daerah Brunei dan Muara, Bukit Lumut di daerah Blight dan Bukit Ambok di daerah Tutong. Sementara itu, solat sunat Hari Raya Aidilfitri akan diadakan di semua masjid, surau dan balai ibadat seluruh negara bermula pukul 7.30 pagi hari Khamis. Penghujung bulan Ramadhan, umat Islam di negara Brunei Darussalam akan menyambut Hari Raya Aidilfitri 1 Syawal 1440 Hijrah bersamaan 6 Jun 2019 Masihi. Perkara tersebut telah dijelaskan oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Uthman Menteri Hal Ehwal Ugama selaku Yang di-Pertua Majlis Ugama Islam Brunei setelah mendapat kurnia perkenan kehadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam semasa persidangan yang diadakan di Kementerian Hal Ehwal Ugama. Juga hadir di persidangan tersebut Yang Berhormat Datu Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Hisham bin Haji Jaafar Menteri Kesihatan, Yang Berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Yang Berhormat Meja Jeneral Bersara Datu Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saful Mulok Datu Seri Paduka Haji Abedin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan, Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Paduka Seri Utama Datu Paduka Seri Setia Awang Haji Salim bin Haji Besar Ketua Hakim Syar'i, dan Pengiran Datu Seri Paduka Haji Bahrum bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama. Terdahulu diadakan Majlis Keagamaan bagi menunggu hasil meruqyah anak bulan Syawal 1440 Hijrah di Dewan Multaka Bangunan Tambahan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Majlis diserikan dengan bacaan ayat suci Al-Quran dan bacaan selawat Tafrijiyah dan Saidul Istighfar beramai-ramai. Penghujung bulan Ramadan terus disemarakkan dengan acara-acara keagamaan termasuk majlis tahlil dan majlis khatam Al-Quran. Laporan mengenainya menyusul seketika nanti. Teruskan bersama kami dalam berita perdana.
Pejabat Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam petang tadi mengadakan majlis membaca Surah Yasin dan Tahlil bagi Ayahanda dan Bonda Kebawah Duli Yang Maha Mulia Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin dan Almarhumah Duli Raja Isteri Pengiran Anak Damit. Majlis berlangsung di Kubah Makam Diraja. Hadir Yang Amat Mulia Pengiran Penggawa Laila Bentara Istiadat Diraja dalam Istana, Pengiran Haji Alauddin bin Pengiran Paduka Tuan, Pengiran Haji Abu Bakar Grand Chamberlain. Juga hadir Datuk Paduka Haji Hamidun bin Haji Ibrahim, Timbalan Setiausaha Sulit dan Laila Rahsia ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Kementerian Hal Ehwal Ugama tengah hari tadi mengadakan majlis khatam Al-Quran bagi pegawai dan kakitangannya sempena bulan Ramadan. Majlis berlangsung di Dewan Multaka Kementerian berkenaan. Majlis dimulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah diketuai oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Ia disusuli dengan bacaan surah-surah khatam dan takhtim. Juga hadir Dr. Haji Adnan bin Haji Basar, Rais College University Perguruan Ugama Seri Begawan dan Awang Haji Muhammad Serudin bin Haji Timbang, Timbalan Setiausaha Tetap Dasar dan Keugamaan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Majlis ini antara lain bertujuan untuk meraih keberkatan dan syafaat Al-Quran dengan memperbanyakkan pembacaan Al-Quran dan sebagai tanda aktiviti tadarus telah sempurna dilaksanakan. Kementerian Pertahanan pagi tadi juga mengadakan majlis khatam Al-Quran sempena bulan Ramadan Al-Mubarak di Surah Ad-Difa Bolkiah Garrison. Hadir Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja Major General Bersara Datu Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua. Juga hadir pemerintah-pemerintah unit angkatan bersenjata di Raja Brunei serta pegawai-pegawai kanan dan anggota ABDB. Bacaan surah-surah khatam dan doa khatam dan tahlil dipimpin oleh Imam Surau Ad-Difa. Atas dasar persaudaraan dan kemanusiaan, Kementerian Hal Ehwal Ugama dengan kerjasama United Nations Relief and Work Agency for Palestine Refugees in the Near East, UNRWA mengadakan kutipan sumbangan tabung kemanusiaan bagi pelarian Palestin sepanjang bulan Ramadan tahun ini. Tabung kemanusiaan tersebut mengumpulkan sumbangan berbentuk kewangan daripada rakyat dan penduduk di negara ini yang disalurkan kepada agensi berkenaan bagi membantu meringankan beban penderitaan yang ditanggung oleh para pelarian Palestin. Pagi tadi, Yayasan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah menyumbangkan sumbangan kewangan sebanyak RM50,000 kepada tabung berkenaan. Sumbangan tersebut disampaikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daud, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, selaku Ahli Lembaga Pengarah Yayasan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah yang juga pengerusi jawatan kuasa meneliti bantuan Yayasan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah kepada Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Juga hadir Datuk Seri Setia Awang Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Leila Haji Yusof Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama dan Datuk Paduka Awang Edi bin Datuk Paduka Haji Suni, Pengarah Urusan Yayasan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah. Program Ihsan Yayasan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah sempena bulan Ramadan, anjuran Yayasan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah diteruskan lagi hari ini dengan menyerahkan sumbangan kepada warga emas dan keluarga yang memerlukan bantuan di daerah Brunei dan Muara. Majlis diadakan di Dewan Serbaguna Kompleks Yayasan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah di Ibu Negara.
Penyampaian sumbangan disempurnakan oleh Yang Berhormat Bin Datuk Laila Raja, Major Jeneral Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi Bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua, selaku pengerusi Lembaga Pengarah Yayasan. Para penerima terdiri daripada 52 buah keluarga warga emas dan keluarga yang memerlukan bantuan dari beberapa buah kampung yang terpilih. Juga hadir Datuk Paduka Awang Edi bin Datuk Paduka Haji Suni, pengarah urusan yayasan. Sumbangan bertujuan untuk membantu rakyat dan penduduk di negara ini bagi menyediakan keperluan di samping memberikan keceriaan dalam menyambut Hari Raya Aidilfitri. Manakala di daerah Temburong, program Ihsan Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah berlangsung di Dewan Belalung Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar. Penyampaian sumbangan disempurnakan oleh Dr. Dayang Nur Imtihan binti Haji Abdul Razak, ahli Lembaga Pengarah Yayasan, kepada 41 buah keluarga yang terdiri dari warga emas dan keluarga yang memerlukan bantuan dari beberapa buah kampung. Hospital Suri Seri Begawan di Kuala Belait pagi tadi mengadakan majlis tahlil dan penyampaian derma kepada anak-anak yatim. Majlis berlangsung di Dewan Serbaguna Hospital berkenaan. Hadir Awang Haji Abdul Manap bin Osman, Setiausaha Tetap Kementerian Kesihatan. Majlis dimulakan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Awang Ali Omar bin Haji Yusof, Ketua Guru Agama Hospital Suri Seri Begawan, dan disusuli dengan bacaan tahlil serta doa arwah. Pada majlis ini, seramai 11 orang anak yatim menerima derma. Juga hadir timbalan-timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Kesihatan. ...140 orang murid dan pelatih Pusat Bahagia Brunei dan Muara menerima derma Hari Raya Aidilfitri dan hadiah sumbangan daripada syarikat YMRM Textiles di Majlis Tahlil dan Sumbangan Derma yang berlangsung di Pusat Bahagia Kampung Pulai kemarin. Bacaan tahlil dikepelai oleh Awang Khairul Anwar bin Haji Abdul Ghaffar, pelatih latihan industri Pusat Bahagia. Penyerahan sumbangan disempurnakan oleh Awang Ramesh Jiwatram Bawani, pengurusi syarikat YMRM Textiles. Juga hadir Awang Haji Abdul Rahman bin Haji Apung, pemangku pengarah pembangunan masyarakat Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Pasukan polis Diraja Brunei tengah hari tadi meraihkan 33 orang anggota pangkat rendah yang bersara. Majlis diadakan di Dewan Auditorium Ibu Pejabat Pasukan Berkenaan di Gadung. Penyampaian cenderamata disempurnakan oleh Datuk Paduka Seri Haji Muhammad Jimmy bin Haji Muhammad Shah Al-Islam, Pesuruhjaya Pasukan Polis Diraja Brunei dan Datin. 24 anggota mencapai perkhidmatan 30 tahun dan 9 anggota berkhidmat antara 15 hingga 29 tahun. Juga hadir Datuk Seri Pahlawan Haji Muhammad Irwan bin Haji Hambali, Timbalan Pesuruhjaya Pasukan Polis Diraja Brunei. Lebih 150 belia hadir di majlis pertemuan belia dan kepimpinan belia bulan Ramadan 1440 Hijrah yang diadakan petang kemarin di Masjid Kampung Lumapas. Hadir Kolonel Bersara Pengiran Haji Maidin bin Pengiran Haji Said, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Forum bertajuk Menuju Belia Rabbani dibincangkan oleh dua panel, Awang Nazirul Mubin bin Ahad, Penolong Pensyarah Pusat Ilmu Teras Kolej Perguruan Agama Seri Begawan, dan Dayang Siti Julaiha binti Puasa, Mahasiswa Universiti Islam Sultan Sharif Ali. Forum antara lain bertujuan untuk mengukuhkan ukhuwah di antara para belia dan tonggak kepimpinan belia, di samping bertukar-tukar pendapat serta mengimarahkan masjid dengan majlis-majlis ilmu. Majlis umpamanya merupakan salah satu inisiatif Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan dalam menyatupadukan para belia dan kepimpinan belia selaras dengan misi mencanai masyarakat cemerlang yang beragama, berbudaya, penyayang, cerdas, bersatu padu, dinamik dan berwawasan. Tadi diberikan tarif mengenai beliau Rabbani dan
Jabatan Pengangkutan Darat JPD akan melaksanakan langkah-langkah ke arah memantapkan tadbir urus pengurusan bilangan pendaftaran kenderaan atau tanda pengenalan kenderaan. Usaha tersebut bertujuan memudah cara urusan orang ramai dalam mendapatkan bilangan pendaftaran kenderaan serta memberikan perkhidmatan yang lebih telus, saksama, sistematik dan teratur. Pada sidang media yang diadakan tengah hari tadi, Awang Haji Rozali bin Haji Saidon, pemangku pengarah pengangkutan darat berkata, pengemaskinian dasar bilangan pendaftaran kenderaan akan dilaksanakan secara berperingkat-peringkat. Fasa pertama ialah pengemaskinian syarat-syarat tawaran bilangan pendaftaran kenderaan yang akan dilaksanakan bermula dengan siri BAW serta bilangan pendaftaran kenderaan yang ditawarkan semula bagi siri-siri sebelum dan selepas BAW. Khusus bagi fasa pertama ini, beberapa syarat tawaran bilangan pendaftaran kenderaan telah dikemaskini, antaranya dengan memperkenalkan tiga kategori bilangan pendaftaran kenderaan dengan harga tawaran minimum. Harga tawaran minimum bagi kategori bilangan pendaftaran emas ialah RM2,000. Harga tawaran minimum bagi kategori bilangan pendaftaran perak RM500 dan RM100 ditetapkan sebagai harga tawaran minimum bagi kategori bilangan pendaftaran biasa. Menurut Awang Haji Rozali, fasa-fasa pengemaskinian dasar seterusnya antara lain akan melibatkan pelaksanaan sistem e-bidding. Juga dikemaskini syarat-syarat pembayaran dan pendaftaran bilangan pendaftaran kenderaan, iaitu menghadkan jumlah bilangan pendaftaran kenderaan yang dimenangi. Sudah menjelaskan bayaran harga tawaran boleh menyimpan bilangan pendaftaran kenderaan bagi tempoh 3 tahun dengan membayar holding fee sebanyak RM60 yang tidak akan dikembalikan, non-refundable, jika bilangan pendaftaran kenderaan tersebut masih juga tidak didaftarkan selepas 3 tahun, maka bilangan pendaftaran kenderaan akan diambil balik oleh JPD dan segala bayaran tidak dikembalikan. Penenda-penenda yang mempunyai 3 atau lebih bilangan pendaftaran di bawah namanya yang belum didaftarkan termasuk bilangan pendaftaran yang belum dibayar dan digantung adalah digalakkan untuk mendaftarkan bilangan pendaftaran kenderaan sebelum menyertai sebarang tawaran yang lain. Untuk membuat permohonan mereka melalui email. Sementara itu, Dayang Fazlina binti Abdul Hamid, pemangku Timbalan Pengarah Pengangkutan Darat berkata, maklumat terperinci boleh dimuat turun daripada laman sesawang www.ltd.gov.bn atau berkunjung ke cawangan-cawangan JPD. Orang ramai juga boleh menghubungi talian 2451-979 atau 2451-980 sambungan 206. Lima kes curi berjaya diselesaikan oleh pihak polis selepas berjaya menahan dua orang suspek utama dalang kepada kejadian curi tong gas yang berlaku di kawasan daerah Brunei dan Muara. Kedua-dua suspek tersebut diberkas hasil kolaborasi daripada pemantauan dan siasatan anggota polis dan special duties yang terdiri daripada Balai Polis Pusat Berakas dan Muara. Suspek pertama bernama Muhammad Hazmi bin Awang Nasri, warga negara tempatan, berumur 36 tahun, tidak bekerja. Manakala suspek kedua bernama Muhammad Hazman bin Awang Nasri, berumur 34 tahun, warga negara tempatan, bekerja sendiri. Kedua-dua suspek akan berdepan dengan pertuduhan di bawah Seksyen 380 Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22, iaitu curi dalam bangunan. Semasa siasatan, pihak polis juga telah berjaya merampas kembali 18 biji tong gas dan sebuah kereta hasil daripada kegiatan curi berkenaan. Kedua-dua suspek dihadapkan ke Mahkamah Magistret Bandar Seri Begawan pada 4 Jun 2019 bagi sebutan kes dan jatuh hukum. Hasil daripada perbicaraan, pihak mahkamah telah menjatuhkan hukuman penjara selama 48 bulan ke atas Muhammad Hazmi bin Awang Nasri, manakala penjara selama 24 bulan ke atas Muhammad Hazman bin Awang Nasri. Dalam pada itu, pasukan polis di Raja Brunei ingin menyarankan kepada masyarakat awam agar tidak terlibat dan terjerumus dengan sebarang kegiatan-kegiatan yang menyalahi undang-undang kerana akibatnya akan merosakkan kebahagiaan dan masa depan
individu itu sendiri, keluarga dan generasi masa yang akan datang. Seorang lelaki tempatan dijatuhi hukuman penjara selama 2 bulan setelah mengaku bersalah di bawah Seksyen 324 Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22, iaitu mendatangkan cedera dengan menggunakan senjata. Hasan bin Haji Dolah berumur 57 tahun ditahan selepas disiasat oleh Balai Polis Kuala Belait Pasukan Polis Diraja Brunei susulan aduan seorang warga negara India kerana dipukul menggunakan sebilah parang yang dalam keadaan bersarung oleh seorang lelaki yang tidak dikenali. Aduan telah mendapat kecederaan luka di bahagian muka. Kejadian tersebut turut disaksikan oleh kawan aduan sendiri. Pada 4 Jun 2019, suspek telah dihadapkan ke mahkamah bagi tuduhan di bawah Seksyen 324 Kanun Hukuman Jenayah, iaitu mendatangkan cedera dengan menggunakan senjata, di mana suspek telah mengakui kesalahannya dan dijatuhkan hukuman selama 2 bulan. Tabung Amanah Pekerja TAP memaklumkan kepada orang ramai kaunter perkhidmatan di semua cawangan TAP akan ditutup pada hari kelepasan awam sempena Hari Raya Aidilfitri tertakluk kepada hasil penglihatan anak bulan Syawal. Jika satu Syawal jatuh pada 5 Jun 2019 hari Rabu, kaunter akan ditutup bermula 5 Jun hingga 8 Jun 2019 dan akan kembali beroperasi pada hari Isnin 10 Jun 2019. Jika satu Syawal jatuh pada 6 Jun 2019 hari Khamis, kaunter akan ditutup bermula 6 Jun hingga 10 Jun 2019 dan akan kembali beroperasi pada hari Selasa 11 Jun 2019.